마이드시. 도레! 도레!
Round one. Fight. Lucky.
Round one. Fight. Fight.
Round one, fight. Fight.
Round one. Fight. Fight.
Round 4. Fight. Dore! Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Dore! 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 Fight. Four. Fight. Dore!
Round 1. Fight. Dorel! Round 1. Fight. Thank you.
3. Fight. Round 1. Fight. Round 1. Fight. Fight.
Round 3. Fight. Round 1. Fight. Yes!
Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight.